Jabatan Kastam Diraja Malaysia JKDM mendedahkan Pantai Senuk Bacok menjadi port baru pendaratan rokok seludup di negeri Kelantan menggunakan laluan laut. Pada Selasa lalu, sejumlah 2.09 juta batang rokok bernilai 1.4 juta ringgit termasuk jumlah cukai berjaya dirampas selepas 2 minggu intipan dilakukan di kawasan berkenaan. Pengarahnya Wan Jamal Abdul Salam Walung berkata rampasan jam 11 malam itu dilakukan selepas pihaknya mengesan sebuah lori yang berada dalam keadaan mencurigakan di tepi pesisir pantai. Hasil pemeriksaan pihaknya menemui 209 kotak di dalamnya dipercayai dibawa masuk dari negara jiran melalui laluan laut menggunakan bot sebelum dipindahkan menggunakan lori tersebut. Bekal rokok ini dipercayai untuk pasaran sekitar Kelantan. Kes terbabit disiasat bawah Seksyen 135-1- di Akta Kastam 1967. Hasil maklumat cawangan risik Zon Timur, pasukan operasi cawangan penguasaan rantau panjang Jabatan Kastam Diraja Malaysia di Kelantan telah berjaya mematahkan cubaan menyeludup rokok. Hasil dari maklumat yang diterima dan intipan yang telah dilakukan, pasukan operasi telah berjaya merampas rokok sebanyak 2,090,000 batang. Siasatan masih diteruskan bagi mengesan pemilik barang dan motor lori tersebut.